Salam kepada semua saudara-saudari dalam Kristus Yesus. Marilah kita menerokai firman Tuhan Matius bab 6 ayat 24 sampai ke 34. Kehidupan untuk melayani hanya Tuhan. Mari kita doa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami meminta supaya Roh Kudus bekerja di antara kami. Supaya kami boleh memahami firman-Mu dan juga memasuki kebenaran dan memperolehi kebebasan yang sejati. Hidup dengan penuh dengan kesukacitaan dan kebahagiaan dalam Kristus. Ampunlah dosa kami, ampunlah kami supaya jiwa kami menjadi berkat, menjadi seorang berkat kepada ramai orang. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa. Amin. Saudara-saudari dalam Kristus Yesus, kami akan merujuk khotbah John Wesley yang ke-29. Untuk hal ini adalah barang yang terakhir. Di dalam firman Tuhan berkata, tiada seorang pun dapat mengabdi kepada dua Tuhan atau dua tuan. Kerana jika demikian ia akan membenci yang seorang dan mengasihi yang lain. Atau ia akan setia kepada seorang dan tidak menghindarkan yang lain. Kamu tidak dapat mengabdi kepada Allah dan kepada Mammon. Kerana itu aku berkata kepadamu, jangan khawatir akan hidupmu. Akan apa yang hendak kamu makan atau minum. Dan janganlah khawatir pula akan tubuhmu. Apa yang hendak kamu pakai? Bukankah hidup itu lebih penting daripada makanan? Dan tubuh itu lebih penting daripada pakaian? Pandanglah burung-burung di langit yang tidak mentabur dan tidak mentuai dan tidak menkumpulkan perkar dalam lumbung. Namun dah dibeli makan oleh Bapamu yang di surga. Bukankah kamu jauh melebihi burung-burung itu? Siapakah di antara kamu yang kerana khawatirnya dapat mentambarkan sehasta saja pada jalan hidupnya? Dan mengapa kamu khawatir akan pakaian? Perhatikanlah bunga panggung di ladang yang tumbuh tanpa bekerja dan tanpa meminta. Namun aku berkata kepadamu, Solomon dalam segala kemegahannya pun tidak berpakaian seindah salah satu dari bunga itu. Jadi jika demikian Allah mentantani rumput yang di ladang, yang hari ini ada dan besok dibuang ke dalam api. Tidakkan ia akan terlebih lagi mentandani kamu, hai orang yang kurang percaya. Sebab itu janganlah kamu khawatir dan berkata, apakah yang akan kami makan? Apakah yang akan kami minum? Apakah yang akan kami pakai? Semua itu dicari bangsa-bangsa yang tidak mengenal Allah. Akan tetapi Bapamu yang di surga tahu bahwa kamu memerlukan semuanya itu. Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semuanya itu akan ditambah kepadamu. Sebab itu jangan kamu khawatir akan hari besok. Kerana hari besok mempunyai kesusahannya sendiri. Kesusahan sehari cukupnya untuk sehari. Apa yang dia kutuk adalah pengajaran hati yang cemas dan gerisah. Jenis kebimbangan yang menyebarkan kesusahan. Dia melalah membuat orang cemas yang menguras tenaga dan semangat kita. Yang mengantisipasikan kesengsaraan yang mungkin tidak akan datang. Kebimbangan ini meracu berkat kita hari ini. Melalui ketakutan akan hari esok. Menghalang kita daripada menikmati kelimpahan masa kita. Kebimbangan seperti ini adalah kesengsaraan jiwa yang berat. Suatu pelanggaran terhadap Tuhan. Mensirakkan bahawa hakim agung itu sama ada tidak mengetahui keperluan kita atau tidak baik dalam menyediakannya. Oleh itu berhati-hati untuk tidak gelisah dengan cara ini. Jangan khawatir tentang apa-apapun. Dengan fokus yang jelas kepada Tuhan, lakukan semua yang anda boleh untuk bertindak secara terhormat di mata orang lain. Kemudian serah hasilnya di tangannya yang berkebolehan. Jangan khawatir bahkan tentang hidupmu. Apa yang akan kamu makan atau minum. Atau tentang tubuhmu. Apa yang akan kamu pakai. Bukankah hidup itu lebih daripada makanan. Dan tubuh lebih dari pakaian. Jika Tuhan akan membeli kamu hidup, pemberian yang lebih besar, takkan dia juga menyediakan keperluan kamu. Jika dia telah membeli kamu tubuh, bagaimanakah kamu boleh merakui bahwa dia akan menyediakan pakaian? Utamanya jika kamu menyerahkan diri kamu sepenuhnya kepadanya. Lihatlah burung-burung di utara. Mereka tidak mentabur atau menuai atau menyimpan dalam gudang. Namun Bapa surgawi kamu memberi makan kepada mereka. Bukankah kamu jauh lebih berharga daripada mereka?
Kamu yang dicipta dalam image-Nya lebih berharga di matanya. Siapakah di antara kamu yang dengan bimbang dengan mentambah 1 jam pun pada umur hidupnya? Apakah manfaat pemikiran yang jemaat seperti itu? Dan mengapa kamu khawatir akan pakaian? Perhatikanlah bunga bangkun di ladang yang tumbuh tanpa bekerja dan tanpa meminta. Namun aku berkata kepadamu, Solomon dalam segala kemegahannya pun tidak berpakaian seindah salah satu dari bunga itu. Jadi jika demikian Allah mentandani rumput di ladang yang hari ini ada dan besok dibuang ke dalam api. Takkan ia akan terlebih lagi mentandani kamu? Hai orang yang kurang percaya, kamu yang ditakdirkan untuk kekekalan, mengapa melakukan kasih dan pemberian? Jadi janganlah kamu bimbang dan berkata, apakah yang akan kami makan? Atau apakah yang akan kami minum? Atau apakah yang akan kami pakai? Orang yang tidak mengenal Allah mencari semua hal ini. Bapa Surgawi tahu bahawa kamu memerlukan semuanya itu. Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya. Maka semuanya itu akan ditambah kepadamu. Carilah dahulu kerajaan Allah. Jadikan ia keutamaan anda untuk memastikan bahawa Allah dan Bapa Tuhan kita, Juru Yesus Kristus memerintah dalam hati dan jiwa anda. Mentumbangkan segala sesuatu yang mententang pengetahuan tentang Allah dan membawa setiap fikiran kepada ketaatan kepada Kristus. Biarlah Allah memiliki kuasa tunggal atas anda. Semoga dia memerintah tanpa saingan, memiliki hati dengan sepenuhnya. Biarlah dia memberi menjadi keinginan, kegembiraan dan kasih anda. Sehingga semua yang ada dalam diri anda menyatakan Tuhan Allah yang Maha Kuasa memerintah. Carilah kerajaan Allah dan kebenarannya. Kebenaran adalah hasil daripada pemerintah Tuhan dalam hati yang termanifestasikan sebagai kasih. Kasih kepada Tuhan dan kepada semua orang. Mengalir daripada iman kepada Yesus Kristus yang menghasilkan kerendah hati, kerembutan, kesabaran dan semua sikap yang benar terhadap Tuhan dan manusia. Kualiti-kualiti ini menilhamkan tindakan yang suci, yang dianggap indah dan baik oleh Tuhan, bermanfaat bagi manusia. Kebenarannya adalah pembelian daripada Tuhan melalui Yesus Kristus, dicapai oleh Roh-Nya yang bekerja dalam diri kita. Memahami ini boleh menerangkan ayat-ayat kitab suci lain yang mungkin kelihatan tidak jelas. Dalam suratnya kepada orang-orang Roman, Paulus bercakap tentang orang-orang Yahudi yang tidak mengetahui kebenaran Allah dan berusaha untuk menegakkan kebenaran mereka sendiri, tidak tunduk kepada kebenaran Allah. Mereka tidak sedar akan kedua-dua kebenaran Kristus yang dianggap, yang mendamaikan orang berdosa dengan Allah, dan kebenaran dalam kekudusan hati yang diberikan oleh Allah yang mereka abaikan. Sebaliknya, mereka mencari kebenaran luaran yang tidak mendapat kegelisahan ilahi, mempercayailah usaha mereka sendiri. Berkaitan dengan ini dalam Philippians, Paulus menyatakan, aku menganggap segala sesuatu itu rugi kerana kelebihan pengetahuan tentang Kristus Yesus. Tuhanku yang untuknya aku telah kehilangan segala-galanya. Aku menganggapnya sampah supaya aku boleh mendapat Kristus dan didapati di dalamnya. Bukan dengan kebenaranku sendiri yang berasal dari hukum Taurat, melainkan yang datang melalui iman kepada Kristus, kebenaran yang datang dari Allah berdasarkan iman. Carilah dahulu kerajaan Allah dalam hatimu. Kebenaran ini sesuatu pemberian dan kaya Tuhan. Pantunglah image-nya yang diperbaharui dalam jiwamu. Dan semuanya ini akan ditambahkan kepadamu. Tuhan akan menyediakan apa yang diperlukan untuk tubuhmu dalam ukuran yang memajukan kerajaan-Nya. Ketika anda mengajar kedamaian dan kasih-Nya, anda akan menemukan bukan hanya apa yang anda cari, tapi juga lebih daripada dapat anda bayangkan. Oleh itu, jangan risau tentang hari esok. Jangan bimbang tentang cara mengkumpul harta duniawi atau mendapatkan lebih daripada yang anda perlukan untuk kehidupan seharian. Jangan susahkan diri anda tentang hari esok yang mungkin tidak akan datang. Kerana anda tidak tahu apa yang akan berlaku esok. Hiduplah hari ini. Inilah masa anda. Serahkan diri anda kepada penjagaan Tuhan. Jika anda melihat hal yang lain, dia juga menyediakan untuk hal ini. Jangan biarkan kebimbangan tentang masa depan menjadi alasan untuk mengabaikan tanggung jawab semasa anda. Ini adalah perangkap biasa. Ramai yang menghujat. Bagaimana kita boleh mengelakkan dosa jika kita mesti menjaga diri sendiri dan keluarga kita. Mereka meyakinkan diri mereka bahawa mereka mesti melayani Tuhan, mesti melayani dunia untuk memastikan keperluan mereka. Mereka sanggup mengubah jiwa untuk pemperuntukan sementara. Tidak heranlah
Mereka mengambil alih urusan ke dalam tangan sendiri, sering mendapat kekecewaan. Kehilangan kedua-dua apa yang mereka cari dan janji-janji kekal Tuhan. Tuhan yang cemburu membenarkan ini dalam kebijasaannya, membawa mereka mengabaikannya untuk terlepas kedua-dua ganjaran duniawi dan surgawi. Dapat pula terdapat cara yang salah untuk bimbang tentang perkara rohani masa depan, mengabaikan tugas mereka semasa. Kita sering mendapati diri kita mengagang-agang tentang rancangan jangka panjang. Pemikiran bagaimana kita akan melayani Tuhan apabila keadaan lebih menguntungkan. Jika kita sedang dalam kesusahan, kita mungkin berkata, apabila wajah Tuhan bersinar ke atas saya lagi, saya akan memujinya dan melayaninya sepenuhnya. Jangan mentipu diri sendiri jika Anda tidak setia sekarang, Anda akan tidak setia kemudian. Biarkan esok mengurus dirinya. Biarkan esok mengurus diri sendiri. Hiduplah hari ini. Gunakan saat ini dengan bijak. Kerana ia adalah satu-satunya jaminan Anda. Masa lalu telah berlalu dan masa depan tidak pasti. Jangan biarkan kebimbangan tentang hari esok mengalihkan perhatian Anda daripada tugas pada hari ini. Hiduplah hari ini. Gunakan saat ini dengan bijak. Kerana ia adalah satu-satunya jaminan Anda. Jangan biarkan kebimbangan tentang hari esok mengalihkan perhatian Anda daripada tugas Anda hari ini. Cukuplah untuk hal ini kesusahan sendiri. Setiap hari membawa cabaran yang sendiri. Tetapi di mata Tuhan, semua adalah berkat yang menyediakan mengikut keperluan kita. Jika Anda cuba menanggung beban hari ini bersama-sama dengan ketakutan esok yang akan mengatasi Anda, fokus pada hal ini, serahkan diri kepada kehendak Tuhan hal ini. Carilah hanya untuk memuliakan Dia dalam semua yang Anda lakukan. Kepada Tuhan Bapa yang mencipta langit dan bumi, kepada Tuhan Anak yang menebus kita, kepada Roh Kudus yang mengkuduskan kita, kemuliaan dan pujian selama-lamanya. Amin. Mari kita mentumpukan perhatian kepada Tuhan Tritunggal. Tuhan Bapa di surga, kami tidak faham dengan sepenuhnya Tuhan Tritunggal, tapi kami tetap mau puji Tuhan Tritunggal yang penuh dengan kekasihan dalam penciptaan, dalam penyelamatan dan membeli iuhan kepada kami supaya kami kenal Tuhan lebih dalam lagi. Oh, bantulah kami menjadi pengikut Yesus yang tulus dan kami tidak bimbang akan hari esok, tetapi kami serah dan mencari kerajaan dan juga mencari kebenaran. Semua yang kami perlu Tuhan akan berkau. Puji Tuhan. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa. Amin. Semoga Tuhan memberkati kamu dan sekeluarga. Kita jumpa lagi.